Hello everyone, how are you? Hopefully you guys doing fine and doing good at home. So hari ini saya akan masuk topik yang seterusnya, masih lagi dalam bab pengamiran. Okey, iaitu luas di bawah lengkung. Okey, dalam topik ini terdapat dua formula bagaimana kita mau menentukan luas di bawah lengkung. Yang pertama iaitu luas sama dengan BA Y dx dan yang kedua luas sama dengan BAX dy. Okey, dan saya akan terangkan in details when to use these two formulas. Okey, so saya akan terangkan dulu untuk formula yang pertama. Bagaimana kita mau mengira luas menggunakan formula yang pertama. Okey, so ini adalah berkaitan dengan formula yang pertama. Okey, so katakanlah kita mau mengira luas lorekan di bawah lengkung pada arah paksi X. Okey, terdapat dua situasi yang saya akan terangkan. Okey, kita tengok dulu situasi yang pertama. Okey, tengok situasi satu. Okey, kalau kita tengok lengkungan ini, okey, lorekan itu adalah pada arah X, paksi X. Okey, so sekarang ini kita mau mengira rantau yang berlorek. Okey, bagaimana kita mau mengira? Kita guna luas. Formula luas. Okey, luas sama dengan kamiran BA Y dx. Okey, apakah nilai B dan A? So, kita gantikan, kita tengok di sini lorekan itu bermula daripada 0 dan berakhir di 4. So, B itu merupakan nilai yang besar dan A itu adalah nilai yang lebih kecil. So, kita gantikan kamiran B 4 dan A adalah 0. Dan Y itu merupakan persamaan lengkung. Okey, kita gantikan Y itu dalam ungkapan X. So, oleh itu 4X kuasa 2 dx. Okey, selepas kita gantikan ke dalam formula, kita dapati ini merupakan kamiran tentu. So, kita kamirkan. So, bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, bila kamir, buka kurungan. So, di sini ada pekali. So, kita abaikan itu pekali. So, kita tutup pekali. So, kita cuma kamirkan X kuasa 2. So, bila kamir, kuasa bertambah 1 dan kuasa dibawa ke bawah. Okey, kita tulis 4. Kuasa bertambah 1 jadi kuasa 3/3. So, tutup kurungan. So, 4 kosong. So, sekarang ini kita gantikan nilai, X itu dengan nilai yang pertama iaitu 4. So, 4 darab 4 kuasa 3/3. So, di sini wajib tolak. So, 4 gantikan X sebagai sifar kuasa 3/3 tutup kurungan. Okey, so sekarang ini kita selesaikan dulu dalam kurungan yang pertama. So, kita just tekan calculator. So, 4 kuasa 3 darab 4. Okey, so kita dapat 256 bahagi 3. So, kita kasih tukar dia kepada pecahan. So, kita dapat 253/3. So, di sini automatically dia adalah tolak 0 kuasa 3, 0 darab 4, 0 bahagi 3, 0. So, oleh itu jawapannya adalah 253/3. Okey, so luas kawasan berlorek ini adalah 253/3. So, unit kuasa 2. So, ini adalah luas rantau yang berlorek untuk situasi 1. So, itu bagaimana kita mengira luas menggunakan formula luas yang pertama. Okey, so kita tengok situasi yang kedua. Okey, so apa beza dia? Ini kalau tadi adalah lengkungan, ini adalah garis lurus. Okey, cara dia sama saja. Kita tengok lorekan itu adalah pada paksi X. Okey, so sekarang ini
kita sudah tahu dia adalah luas. So kita tulis formula luas balik, dia adalah BA Y dx. Okay. So kalau kita tengok di sini, okay, dia bagi koordinat. Okay, kita tengok dia adalah 2, 4. So lorekan itu bermula daripada sifar hingga 2. Okay, sebab kita tahu kalau koordinat 2 adalah merujuk kepada X dan 4 itu merujuk kepada nilai Y. So oleh itu 0, 2. Okay, so kita gantikan BA itu sebagai B adalah lebih besar 2 dan A itu adalah 0. Dan kita gantikan Y itu dalam ungkapan X yaitu 2X dx. So bila kita kamir, apa yang berlaku? Simbol kamir dengan dx akan hilang. So ada pekali, abaikan pekali, so kita just kamirkan X. So bila kamir, kuasa bertambah 1 dan kuasa dibawa ke bawah. So oleh itu 2X kuasa 2 per 2. So 2, 0. Okay, so ini potong. So kita just gantikan nilai X yang pertama yaitu 2. So bila kita ganti 2 kuasa 2. So tolak dengan 0 kuasa 2. So kurungan yang pertama adalah 2 kuasa 2 adalah 4 tolak 0. Jawapannya adalah 4 unit kuasa 2. Okay. So kalau kamu nampak situasi 2 ni ada 2 cara untuk jalan penyelesaiannya. Okay. So asal kamu nampak dia adalah bentuk apa ni? Bentuk segitiga. So kalau bentuk segitiga, ini adalah cara yang kedua, cara lebih senang. Okay, kita guna formula segitiga. Di mana luas segitiga adalah 1/2 darab tapak darab tinggi. Okay, so 1/2 kita tahu tapak dia adalah panjangnya berapa unit. So 2 unit darab 2. So darab tingginya adalah, kita sudah tahu tinggi ini adalah berapa unit? 4 unit. So tingginya darab 4. So potong-potong, so jawapannya adalah 4 unit kuasa 2. Okay, so kalau kamu nampak segitiga, kamu boleh guna cara yang kedua ni, lebih mudah. Kamu tidak payah guna pengamiran. Okay. So itu adalah untuk formula yang pertama. So cuba kita tengok bila mau guna formula yang kedua tadi. Okay. So ini adalah untuk lorekan pada arah paksi Y. Okay, kita tengok dulu formula dia. Formula dia kalau lorekan itu pada arah paksi Y, okay, kamu guna luas sama dengan BAX, okay, dy. Okay, so jangan terkejut, kamu sekarang sudah nampak dy. Okay, so cara dia sama saja. Kalau kamu tengok lorekan itu adalah pada arah paksi Y. Okay, so sekarang ini kita mau kira rantau yang berlorek ini. Kita tengok dia adalah bermula daripada 0 hingga 4 dan ini adalah dia punya persamaan. Okay, so kita guna formula luas adalah sama dengan lorekan BA X dy. So kita gantikan BA itu dengan bermula 0 dan berakhir 4. So oleh itu 4, 0. Okay, so X ini maksudnya kamu kena jadikan X ini sebagai tunggal. So bila kamu tukar dia, saya tulis ini ya. So Y kuasa 2 per 3 sama dengan 3X. So jadikan X tunggal. Y kuasa 2 per 3 sama dengan X.
So, kamu gantikan X itu dalam ungkapan Y. So, dia akan jadi Y kuasa 2 per 3. Oke. So, dia adalah jadi dy. Oke. So, kalau kamu tengok di sini, ini merupakan kamiran tentu. So, kamu boleh kamirkan dia. Oke. So, bila kita kamir, simbol kamir akan hilang dan dy akan hilang. So, buka kurungan. Kuasa bertambah 1 dan kuasa dibawa ke bawah. So, Y kuasa 3 per 3. So, kuasa lagi darab 3. Oke, so tutup kurungan 4, 0. Oke, so kita kasih permudahkan dia lagi. So, kita akan dapat Y kuasa 3 per 9. Tutup kurungan 4, 0. So, kita ganti nilai X. Yang pertama itu 4. So, buka kurungan. 4 kuasa 3 per 9. Oke, tutup kurungan. So, wajib tolak. So, gantikan nilai X yang kedua itu kosong. So, kosong kuasa 3 per 9. Tutup kurungan. Oke, kita selesaikan kurungan yang pertama. Tekan calculator. 4 kuasa 3. Oke, bahagi 9. Oke, kita tukar dia kepada pecahan shift ABC. So, 64 per 9. Oke, nilai kurungan yang kedua adalah tolak kosong. So, jawabannya adalah 64 per 9 unit kuasa 2. Ini adalah luas bagi kawasan rantau Belorek. Oke, situasi yang kedua. Kalau kamu tengok sini, oke, ini adalah bentuk apa? Bentuk segitiga. So, kalau macam ini, kita tidak payah guna pengamiran untuk mengira luas. So, kita just guna formula luas segitiga. Luas segitiga adalah sama dengan 1/2 darab tapak darab tinggi. So, oleh itu 1/2, katakanlah ini adalah tapak. So, ini adalah berapa unit tingginya? Oke, so adalah 4. So, ini panjangnya adalah berapa unit? 2. Bagaimana kamu tahu? Daripada koordinat. So, di sini 2 unit, di atas 4 unit. So, just masukkan ke dalam formula. Oke, so 4 darab 2. Potong-potong, so kamu dapat 4 unit kuasa 2. Oke, mungkin kamu confused bila mau guna formula luas, formula yang pertama bila mau guna formula yang kedua. Oke, so saya kasih terang di sinilah. Oke, ini lebih senang. So, untuk formula yang pertama, luas sama dengan kamiran BA Y dx. Oke, kamu akan guna formula ini bila kamu nampak dalam lengkungan pada graf itu sama ada dia berbentuk macam ini or Y dx. Oke, dia macam ini. Asal kamu nampak lengkungan pada graf adalah macam ini, either one, so kamu akan guna formula yang pertama. So, kalau untuk formula yang kedua, bila mau guna, luas adalah sama dengan kamiran BA X dy. Oke, pada arah paksi Y. So, asal kamu nampak lengkungan itu macam ini. Oke, lengkungan itu pada arah paksi Y. So, kamu akan guna formula ini. Or, gimana? Macam itu. So, kamu akan nampak, kalau kamu nampak bentuk lengkungan
macam ini kamu akan guna formula ini. So kita tengok contoh yang pertama. Dalam contoh yang pertama ni adalah kita disuruh hitung luas rantau yang berlorek. Kalau kita dapati daripada soalan dia melibatkan dua garis, iaitu garis lurus dan garis lengkung. Okey, di mana luas kawasan berlorek itu adalah ditutupi oleh garis lurus dan lengkung. Kalau kita tengok sana. Okey. So sekarang ini kita kena pasti mana satu formula yang kita guna. So kita akan guna formula yang pertama. Why the first formula? Okay, sebab kita tengok bentuk lengkung adalah berbentuk macam ini. So that's why kita guna formula yang pertama. Okay, so kalau kita tengok di sini luas kawasan berlorek itu kita kena pecahkan dia kepada dua kawasan. Why kepada dua kawasan? Sebab okey, kalau kita tengok di sini lorekan itu adalah di bawah garis lurus dan yang di sebelah sini adalah lorekan itu adalah di bawah lengkung. So that's why kita pecahkan dia kepada kawasan A dan kawasan B untuk mencari luas kawasan berlorek. So luas kawasan berlorek adalah sama dengan, okey, so sini adalah kosong. So sini adalah 3. Okey, saya lupa bagi. So sini adalah 5. Okey, ni dibagi sorry, saya lupa tulis. So 035 ni dibagi dia punya julat nilai X pada paksi X. Okey, so daripada sini kalau kita tengok untuk kawasan A dia adalah berbentuk apa itu? Berbentuk segi 3. So kita just boleh guna formula luas segitiga. Okey, untuk luas. So oleh itu luas kawasan berlorek merupakan luas A tambah dengan B. Okey. So kita cari dulu luas kawasan A. Di mana luas kawasan A itu merupakan bentuk segitiga. So luas segitiga adalah sama dengan 1/2. Panjang tapak adalah berapa? 3. Dan dia punya tinggi adalah 6. So 2 kali 1, 2 kali 3. So jawapannya adalah 9 unit kuasa 2. Okey, so sekarang ini kita selesaikan untuk kita mau mencari kawasan B. Okey, kawasan B pula, okey, dia adalah di bawah lengkung, iaitu bermula daripada kamiran luas B Okey, daripada yang besar bermula daripada 3 dan berakhir di 5. So oleh itu 5, 3. So Y dx. So kita gantikan Y itu dalam ungkapan X. So 5, 3. Kita dapati Y adalah sama dengan 5X tolak X kuasa 2 dx. So kita boleh kamirkan terus. Okey, bila kamir apa yang berlaku? Okey, luas B di sini. Okey, luas B bila kamir kuasa bertambah 1 dan kuasa di bawah ke bawah. Okey. So buka kurungan. So kita tengok di sini, kita abaikan tu perkali. So X kuasa 1. So kuasa bertambah 1, kuasa di bawah ke bawah. So 5X kuasa 2/2. Dan di sini adalah tolak. So X kuasa 2, kuasa bertambah 1. So X kuasa 3/3. Tutup kurungan. So dia adalah 5, 3. Okey, so daripada sini kita gantikan nilai X yang pertama iaitu 5. So buka kurungan. 5
5 kuasa 2 per 2. Oke, so tolak 5 kuasa 3 per 3. So tolak. Oke, buka kurungan, nilai X yang kedua, 5 darab 3 kuasa 2 per 2, tolak dengan 3 kuasa 3 per 3, tutup kurungan. Oke, kita selesaikan dulu kurungan yang pertama. Oke, so tekan kalkulator 5 kuasa 2 darab 5 per 2. So 125 per 2 tolak 125 kuasa 3, 125 per 3. Oke, so tolak 3 kuasa 2 darab 5 per 2. So shift ABC 45 per 2 tolak 3 kuasa 3 per 3. So tolak 9. Oke, kita selesaikan. Tekan kalkulator 100, kurungan yang pertama 125 per 2 tolak 125 per 3. So shift ABC kamu dapat 125 per 6. Oke, so kurungan yang kedua 45 per 2 tolak 9. So you will get shift ABC 27 per 2. So tekan kalkulator 125 per 6 tolak 27 per 2. So kamu dapat 22 per 3. Oke. So daripada sini, ini adalah luas B, 22 per 3 unit kuasa 2. Oke, so oleh itu, luas kawasan Belorek adalah sama dengan luas E 9 tambah 22 per 3. So kamu dapat 9 tambah 22 per 3. Shift ABC kamu dapat 49 per 3 unit kuasa 2. Inilah jawaban dia. Oke, so seterusnya contoh yang kedua. Oke, kalau kamu tengok contoh yang kedua sama juga hitung luas kawasan Belorek. Kalau kamu tengok bentuk graf dia adalah menuju pada arah paksi Y. Oke. Nampak lengkung dia kan? Oke, so kamu akan guna formula luas sama dengan kamiran BA X dy. Oke, wajib. Oke, so sekarang kita tengok itu rantau Belorek. Dia adalah di bawah garis dan lengkung. Garis dengan lengkung. So kamu boleh pecahkan dia kepada garis dengan lengkung, pecahkan dia kepada dua bahagian. Oke. So kawasan E, kawasan B. Oke. So sini adalah berapa? 5. Oke. So bagaimana kita mau cari nilai di sini? Maksudnya kita gantikan X sifar. Oke, sekarang nih dia tidak bagi nilai di sini. Kamu tahu ini adalah pintasan Y. Kalau pintasan Y apa yang sifar X? So kita mau cari nilai di sini guna persamaan X sama dengan 6Y tolak Y kuasa 2. Dan kita tahu pindasan Y apa yang sifar? Yang sifar adalah X, so sama dengan kosong. So daripada sini kita boleh faktorkan Y keluar. Y
6 tolak Y sama dengan 0. So, oleh itu, Y sama dengan 0 atau Y 6 tolak Y sama dengan 0. So, oleh itu Y sama dengan 0 atau 6 sama dengan Y. Jadikan Y tunggal. So, maksudnya di sini, pintasan Y untuk persamaan ini adalah 0, 6. Oke. So, kita sudah tahu di sini adalah 6. So, macam biasa, untuk cari luas kawasan Balorek, oke, dia adalah luas E tambah luas B. Oke, so kalau kamu tengok di sini, luas E itu adalah di bawah lengkung. Oke, di bawah lengkung. So, kita akan cari dulu luas E. Luas E, dia adalah kamiran daripada 5 ke 6 kan. So, 6, 5. Dan kita sudah tengok di sini, dia sudah jadi X adalah perkara rumus. So, 6Y tolak Y kuasa 2 dy. So, kita simbol kamir dengan dy akan hilang. So, buka kurungan. 6Y kuasa 2 per 2 tolak kuasa bertambah 1. Y kuasa 3 per 3. So, 6, 5. So, bila kita untuk mencari nilai ini, kita gantikan nilai Y yang pertama, yaitu apa? 6. 6Y 6Y. Oke, ini sini kamu boleh potong 2 kali 1, 2 kali 3. So, ini adalah 3. So, 3 darab 6 kuasa 2 tolak 6 kuasa 3 per 3. Tutup kurungan. So, kita wajib tolak, gantikan Y yang kedua 5. So, 3 5 kuasa 2 tolak 5 kuasa 3 per 3. Oke. So, kita selesaikan dulu dalam kurungan yang pertama. Oke, kalau kamu mau kasih ringkas dulu pun boleh. Oke, so 6 kuasa 2 darab 3. Oke, 108 tolak 6 kuasa 3 bagi 3. So, tolak 72. So, tolak 5 kuasa 2 darab 3. So, 75. Tolak 5 kuasa 3 per 3. So, shift 125 per 3. So, kita selesaikan dulu dalam kurungan. 108 tolak 72. So, kamu dapat 36 tolak 75 tolak 125 per 3. So, kamu dapat shift ABC 100 per 3. So, just tekan calculator. 36 tolak answer. So, shift ABC kamu dapat 8 per 3 unit kuasa 2. Oke, so ini adalah bagi luas E. Dan kalau kamu tengok di sini luas B, oke, luas B ya. Luas B dia adalah merupakan bentuk segi 3. Oke, so kamu sudah tahu sini panjangnya adalah 5 dan di sini panjangnya adalah 5. Oke, so kita just guna formula segitiga. Luas B adalah 1 per 2 darab 5 darab 5. So, just tekan calculator. So, 5 kuasa 2
per 2. So, kamu dapat shift ABC, kamu dapat 25 per 2 unit kuasa 2. Soal itu, luas kawasan Balorek adalah sama dengan 8 per 3 tambah 25 per 2. So, tekan je kalkulator. So, kamu dapat 96 per 6 unit kuasa 2. Sinilah jawapan dia. Okey, so sekarang saya akan tunjukkan contoh yang ketiga. Okey, contoh ketiga ni dia ada dua soalan. Cari koordinat bagi titik P dan Q, seterusnya cari luas rantau Balorek. Okey, so kenal pasti dulu apa formula yang kita guna. Okey, kita tengok bentuk lengkungan dia adalah berbentuk okey macam ini. So kita akan guna formula luas sama dengan kamiran BA Y dx. Okey. So sekarang ini kalau kamu tengok di sini P dengan Q merupakan titik persilangan antara dua garis lengkung dan garis lurus. So kalau kata kunci dia titik persilangan, maksudnya kamu kena guna persamaan serentak. Okey. So Y 6x tambah 4 persamaan 1. Dan yang kedua, Y sama dengan negatif 3x kuasa 2 tambah 10x tambah 8 persamaan 2. Okey, so maksudnya kita gantikan persamaan 1 into 2. 1 into 2. Okey, lagi senang kan? So, kita gantikan Y ini sebagai 6x tambah 4. So, 6x tambah 4 sama dengan negatif 3x kuasa 2 tambah 10x tambah 8. So, kita jadikan dia dalam bentuk pindah semua ke sebelah. So, 6x tambah 4 tambah 3x kuasa 2 tolak 10x tolak 8 sama dengan sifar. Okey, so kita susun dia. 3x kuasa 2 ini akan jadi tolak 4x. 4 tolak 8, so negatif 4 sama dengan sifar. Okey, so kita guna formula. A adalah 3, B adalah negatif 4 dan C adalah negatif 4. So, X negatif 4 tambah tolak P negatif 4 kuasa 2 tolak 4 darab 3 darab negatif 4 per dengan 2 darab 3. Okay, so just tekan kalkulator apakah nilai X dia. Okay, so A yang pertama adalah 3, B adalah negatif 4 dan C adalah negatif 4. So kamu dapat X sama dengan 2 dan X sama dengan negatif 3 per 2. Okay, so terdapat dua titik lah maksudnya. Okay, so kita guna persamaan yang pertama lagi senang. Y sama dengan 6x tambah 4 untuk cari nilai Y dia pasangan dia. Jika X adalah 2, so gantikan ke dalam persamaan Y sama dengan 6 darab 2 tambah 4. So Y sama dengan berapa? 6 darab 2, 12 tambah 4, 16. Okay. So, koordinat yang pertama adalah 2, 16. So, jika X sama dengan negatif 2 per 3, so kita ganti saja. Y 6 darab negatif 2 per 3 tambah 4.
3 kali 1, 3 kali 2. So, Y sama dengan negatif 4 tambah 4. So, Y adalah sifar. So, kita masuk situ. Koordinat dia adalah negatif 2/3, kosong. Oke. So, ini adalah negatif 2/3 kosong, P, dan ini adalah Q. So, ini adalah P, dan ini adalah Q. Oke, so selesai untuk soalan 1. Dan sekarang ini kita sudah tahu dia punya koordinat, so kita boleh letak dia punya nilai lah di sini. Kan? So, negatif 2/3, so sini Q adalah apa? 2, 6 plus. Oke. Untuk contoh 3 nih, dia lain sikit. Apa yang kamu kena buat? Oke, kalau kita tengok di sini, rantau belorek dia adalah di atas kan. Oke, macam mana kita mau belorek itu adalah daripada sini hingga ke sini, betul? So, dia di sini adalah 0, 2. Oke, macam mana kita mau cari? Kita sudah tahu luas di bawah lengkung warna biru, luas di bawah lengkung adalah luas di bawah lengkung yang berwarna biru. So, luas di bawah garis lurus adalah yang berwarna purple. Oke, so bagaimana kita mau cari luas yang berwarna merah tadi? Macam mana kita mau cari luas di bawah lengkung yang berwarna biru tolak dengan luas di bawah garis yang berwarna purple. So, bila kamu tolak, bakinya adalah berwarna merah. Oke, so kamu sudah setuju kan? So, kita boleh tulis sini dia punya formula. Luas kawasan belorek adalah luas kawasan lengkung 20 Y dx tolak dengan 20 Y dx. Ini adalah untuk lengkung dan ini adalah untuk garis. Oke. So, kita buat sini. So, oleh itu luas kawasan belorek kita sudah tahu tadi, luas kawasan belorek adalah 20 Y dx tolak 20 Y dx. Oke, so kita gantikan yang Y ini merupakan lengkung. So, 20 Y adalah apa? Lengkung adalah negatif 3x kuasa 2 tambah 10x tambah 8. So, tolak dengan kamiran 20, 6, ini adalah di x, sorry. So, tambah 4 dx. Oke, so bila kita kamir, apa yang berlaku? Simbol kamir dengan dx akan hilang. So, kita kamir buka kurungan. So, abaikan itu per kali, kita just kamirkan x kuasa 2, so negatif 3x kuasa 3 per 3 tambah, kamirkan 10x kuasa 2 per 2, kamirkan 8, dia nombor, so akan wujud x, so 8x. So 2, 0. So kita tolak dengan kamiran ini, kamirkan 6x tambah 4, so, kamirkan 6x, so kamu dapat 6x kuasa 2 per 2 tambah 4x, tutup kurungan 2, 0. Kita tengok apa yang kita boleh kasih ringkas. Potong-potong, so ini pun 2 kali 1, 2 kali 5, so ini 2 kali 1, 2 kali 3, so
negatif X kuasa 3 tambah 5X kuasa 2 tambah 8X tutup kurungan 20. So tolak. Ini pula 3X kuasa 2 tambah 4X tutup kurungan 20. Oke, kita selesaikan satu-satu. Kita selesaikan dulu yang ini. Supaya tidak mengelirukan. Oke, so kita gantikan dulu dengan nilai yang pertama, yaitu 2, negatif 2 kuasa 3 tambah 5 darab 2 kuasa 2 tambah 8 darab 2. Oke, tutup kurungan, tolak, gantikan nilai X yang kedua kosong, negatif 0 kuasa 3 tambah 5 darab 0 kuasa 2 tambah 8 darab 0. Oke, tutup kurungan. So, ini tekan kalkulator. 2 kuasa 3 darab negatif 8. Oke, tambah 2 kuasa 2, 4 darab 5, 20 tambah 16. Oke, di sini tolak berapa ini? Tolak kosong. So, jawaban akhirnya berapa? Oke, negatif 8 tambah 20 tambah 16. So, kamu dapat negatif 8 tambah 20 tambah 16. So, kamu dapat 28 unit kuasa 2. Oke, ini adalah untuk nilai ini. So, kamu kena cari lagi nilai yang kedua. Oke, nilai yang kedua, buka kurungan, gantikan nilai X yang pertama, 2, 3 darab 2 kuasa 2 tambah 4 darab 2, kurungan tolak, 3 darab 0 kuasa 2 tambah 4 darab 0. Oke. So, 2 kuasa 2, 4 darab 3, 12 tambah 8. So, tolak kosong. So, ini kamu dapat 12 tambah 8, 20 unit. Oke, so kamu sudah dapat ini adalah berapa? 28, ini adalah 8. So, oleh itu, luas kawasan Belorek adalah sama dengan 28 tolak 20. So, kamu dapat 8 unit kuasa. Inilah jawaban dia. Oke, paham kan? Oke, yang seterusnya. Oke, so ini adalah contoh 4. Oke, so coba kamu buat sendiri. I think this video is too long already, so I want you to try this questions. Contoh 4, coba buat sendiri. Cara dia sama aja macam contoh 3. Alright? Oke, coba tengok contoh 5 teruslah, saya kasih terang. Oke, kamu nampak itu contoh 5. Oke, contoh 4 saling soalan dia dan kamu buat sendiri ya. Kalau ada masalah kamu boleh tanya saya. Oke, contoh 5. Oke, contoh 5. Kalau kamu tengok sana. Oke, ini adalah bentuk lengkung dia macam mana? Obviously adalah yang ini. Betul? Oke, so kamu akan guna formula luas sama dengan kamiran PA X dy. Oke, so sekarang ni kalau kamu tengok lengkungan dia pada arah situ. Oke, so
Kalau di bawah lengkung itu adalah yang berwarna hijau. Oke, di bawah garis lurus warna biru. Betul? Oke, so luas kawasan Balorek yang berwarna pink itu, so macam mana kita mau cari? Luas kawasan Balorek yang berwarna pink adalah luas lengkung tolak dengan luas segi 3. Betul? Luas lengkung yang keseluruhan ini besar tolak dengan luas segi 3. Oke, so itu adalah daripada kamiran mana? Daripada 3 0 X, so jadikan yang X ini sebagai tunggal. So bila saya kasih tunggal dia, Y kuasa 2 tolak 9. Oke, sama dengan negatif X. Bawa ke sebelah dia akan jadi Y kuasa 2 tolak 9 per negatif 1 sama dengan X. So you will get 9 tolak Y kuasa 2 sama dengan X. Oke. So, bila gantikan X ini sebagai 9 tolak Y kuasa 2 dx. So, tolak dengan luas segitiga. Oke, so sekarang kita boleh start kamir dia. Cari dulu. Kamiran ini. Kita selesaikan dulu yang inilah. Supaya lagi sedang satu-satu. Oke, so bila kita kamir apa yang berlaku? Simbol kamir dengan dx akan hilang. So, 9x. Oke, tolak Y kuasa 3 per 3. So, 3, 0. So, lepas itu kita gantikan nilai X dengan 3. So, 9 darab 3 tolak 3 kuasa 3 per 3. Tutup kurungan tolak. Gantikan X sama dengan 0. Tolak 0 kuasa 3 per 3. So, daripada sini 9 kali 3, 27. Tolak 3 kuasa 3. 27 bahagi 3, so 9. Tolak 0. So kamu dapat di sini berapa? 18. Oke. Unit kuasa 2. Oke, so ini adalah untuk nilai ini adalah 18. So cari lagi luas segitiga. Oke, luas segitiga ini adalah 2 dan ini adalah tapak dia adalah 3. Betul? Oke, so luas segitiga 1/2 darab 2 darab 3. Potong-potong, so jawabannya adalah 3 unit kuasa 2. Oke, oleh itu luas kawasan Balorek 18 tolak 3, so you will get 15 unit kuasa 2. Oke, so sudah sebagi ada 4 contoh. Hopefully you guys understand how to bagaimana mau mengira luas di bawah lengkung bagi bab pengamiran ni. Secara rumusan dia ada 2 formula yang kamu kena tahu. Bagaimana kita mau guna formula itu. So, kalau kamu nampak lengkung berbentuk macam ini, so kamu akan guna dia pada arah di dx. Kalau lengkung macam ini, kamu guna formula ini pada arah di paksi y. So, try to understand this topic. Okay, so contoh 4 tadi saya mau kamu cuba buat sendiri. Dan saya akan bagi additional latihan lah supaya kamu dapat kuasai topik ini.
So I think that's all for today. Take care, stay safe, and stay healthy.